بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين أما بعد muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Qur'an dan Sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini 8 safar 1445 bersamaan dengan 25 Disember 25 Ogos 2023 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkar An Nawawiyah. Kita azkar ni kita zikir yang dikumpul oleh Imam An Nawawi rahimahullahu taala untuk menyatakan zikir-zikir yang disebut pada keadaan-keadaan amalan-amalan yang tertentu dia sebut dengan sanak dia ada yang sahih ada yang daif ada kala dia nyatakan kedaifannya ada kala dia tidak sebut yang pentingnya dia nak sebut kepada kita ini hak ada ha, mu pandahlah pilihlah ha. maka mari Syekh Said rahimahullah taala dia ambil kitab azkar pilih yang sahih-sahih letak dalam kitab dia perisai muslim ini siapa nak baca azkar baca perisai muslim jumpa belaka insyaallah tapi manusia ni begitulah dia panggil benda ijtihadi dia kata sahih ada orang kata tak sahih sikit-sikit tu ada ha. tapi asahnya dalam kitab perisai muslim tu insyaallah boleh diamalkan karena itu kita usaha terjemahkan dia Beberapa penerbit telah menerbitkan buku ini dengan berbagai versi. Ada saya kecil, saya besar. Yang pentingnya kita nak beramal ni ada bahan. Ha, ada bahan. Ana pun bantu lagi para jemaah supaya lebih senang kita buat PDF kita bagi secara percuma kepada siapa saja yang nak. Tuan-tuan ha, yang dapat kitab ni boleh minta terus ya. Baik kitab kita ni kalau tengok yang terjemahan dia tulis bab 12 bab 12 zikir-zikir dalam ibadat haji muka surat 359 kita Arab bab yang ke 10 Azkari -Hajj. Azkari -Hajj. kitab azkaril haj kitab azkaril haj kitab zikir-zikir bacaan-bacaan dalam ibadat haji Termasuklah umrahnya sekali insyaAllah Sebab haji dengan umrah ni banyak ya persamaan Tawah, sa'i, niat, talbiyah, supah Lebih hajinya ada melontar Ada mabik di muzalifah Bermalam di mina dan uh, harapah ha, nah, Itu lebih Baik para jemaah sekalian Qalan nawawi rahimahullahu ta'ala i'lam an azkar al hajj ketahuilah bahawasanya zikir-zikir haji dan doa-doa dalam ibadat haji kasiratun la tanhasir bahasa sangatlah banyak tidak terhitung banyak zikir tetapi di sini kami hanya akan menyebutkan beberapa yang penting min maqasidiha maknanya amalah-amalah baca yang penting yang kita kena buat kalau nak ikut semua panjang ha, kalau nak ikut semua jadi panjang zikir-zikir ini ada dua jenis ha, dia kata zikir haji ini ada dua jenis boleh letak nombor yang pertama zikir-zikir ketika hendak melaksanakan ibadat haji dipanggil azkaru azkaru fi safari zikir ke dalam dalam musafir tulis itu zikir yang pertama zikir dalam musafir ketika hendak melaksanakan ibadat haji dalam musafir maknanya bermula daripada tu rumah hendak baca apa naik kereta naik baca apa berhenti di tempat ni nak baca apa itu dia panggil zikir as-safar sebab haji ni perjalanan. Perjalanan ni bukannya dekat, jauh. Mekah ni berapa ribu kilometer berjalan. Kalau orang zaman dulu naik kapal laut tiga bulan. Kemudian mari kapal kapal kapal, kapal enjin, kapal minyak dua minggu. Naik kapal terbang lapan jam. Maka musafir tu perlu pada zikir yang disyariatkan, yang diajar oleh, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua kategori yang kedua wa azkarum fi nafsil hajj. Zikir-zikir ketika melakukan ibadat haji itu sendiri. Ha, nah, jadi dua kategori lah zikir musafir dan zikir yang berkait ketika melakukan ibadat haji. Kata Nawawi rahimahullahu taala fa ammal lati fi safarihi maka adapun zikir-zikir musafir untuk mengendalikan ibadat haji itu kami akan takhirkan. Kami akan akhiri bukan akhiri, kami akan tangguhkan. Perbincangannya ketika membahaskan dalam bab zikir-zikir ketika musafir, insya-Allah. Jadi Nawawi kata zikir musafir ini tunggu ah, tunggu bab dia esok. Oh ni aku nak cerita bab haji saja dulu. Ha, nah, jadi kita kena pandahlah. Zikir haji, zikir musafir. Wa ammal fi nafsil hajj Adapun zikir yang berkait dengan haji Ayat ngaji haji saja Yang haji Dalam ibadat haji itu Ha Fanazkur fanazkurha ala tartibi amalil haji InsyaAllah Maka kami akan uh, Sebut Sebut mengikut susunan ibadat haji Mengikut susunan ibadah haji. Kami akan kemukakan secara ber, berurutan, berturutan sesuai dengan amalan haji. Maksudnya kita mula orang haji ni rukun yang pertama dia mula dengan apa? Ha, mula dengan niat. Niat ataupun dia mula dengan sunat-sunat ihram. Mandinya orang panggil buat persiapan diri, anda misai, cabut bulu-bulu yang berkaitan itu maksudnya. Uh, kebanyakan hadis dan dalilnya sengaja kami tidak sebutkan. Ha, Nawawi kata dalil dalil dia banyak. Hadis dia banyak tapi aku tak sebut di sini kerana bimbang kita ini menjadi terlalu tebal dan bosan untuk dibaca. Ha, jadi jemu nak baca panjang, cari hadis musim-musim, nak pergi satu benda ya. Aku bagi tahu selalu, mudah. Kerana perbahasan mengenai ibadah haji sangat panjang Kami akan cuba meringkaskannya InsyaAllah Ini manhaj yang digunakan oleh Imam Nawawi dalam kitab di Azkar Jadi aku Kalau aku nak bahas satu-satu Panjanglah cerita dia ha, nah, Jadi kalau mau nak bahas satu Pergi buka dalam kitab haji Pergi buka dalam kitab as apa, safar Akan jumpa Di sini kita nak sebut Ada-ada peraturan dia sebagai ringkasan mau nak cari dalil, cari lain. Kita ni perangai dah tapi Nawawi kata nak rengkah lagi. Allahu akbar. Bahagialah Nawawi insya-Allah dengan niat yang yang begitu baik telah memberi khidmat kepada kita umat Islam dalam banyak bidang ilmu yang telah disampaikan. Tuan-tuan kena ingat Nawawi ni di antara ulama uh, dia panggil al ulama ul uzab. Ulama yang tak sempat kahwin. Dia ni. Tak ada nak nikah. Dia mati umur dia 45. Tak sempat nak kahwin, tak ada anak, tapi anak dia merata seluruh dunia. Hari-hari orang akan sebut Qalan Nawawi rahimahullah. Ada sore dua yang pening. Bila sebut nama Nawawi, dia tak doa kebaikan bahkan dia kutuk Nawawi. Kita kata tak salah. Sore dua tu nak kata macam mana? Tak, nah, dia rasa pahala dia banyak, selalulah. Kita pahala tak ada ni kita nak kita yang dapat manfaat daripada kitab Nawawi kita nak ambil kita rah, tarahum mana kita doakan kebaikan untuk dia baik pertama sekali ha tulis para pelajar letak tepi tu adab al ihram orang yang nak haji ni umrah dia kena mula dengan ihram berihram tulis itu pertama sekali ketika berihram Seseorang yang melaksanakan ibadat haji ataupun umrah hendaklah dia mandi. Ha, dia mandi dulu. Dia panggil mandi sunat. Sunat apa? Sunat ihram. Berwudu dan memakai kain ihramnya. Ha, berwudu dan memakai kain ihram. Tuang tuang apa ni? Muhakkik kita ni dia disebut hadis bawah. Tengok nota di bawah. Oleh kerana itu kesahihan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkara tersebut secara perbuatan sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berihram dengan memakai sarung dan selendang. Jangan salah faham kita ni kalau kain sarung Berjahit, bercantum, lah dia panggil izar. Izar ni kain yang dipakai di bawah, tidak bercantum macam pakai tuala tu. Nah, itu dia panggil izar. Cuma sarung ni kalau kita kata sarung Takut salah apa ha? Kita kalau kain sarung jahit Maksud dia kain sarung tu yang duduk di bawah Tidak berjahit nak tulis boleh. Dan selendang Selendang ni dia panggil ridak Ridak ni orang pakai alih atas selimut Selai dipakai di bawah Selai lagi dipakai sebagai selendang Kedua-duanya tidak berjahit Tidak berjahit kami jelaskan tentang apa yang diucapkan oleh orang yang berwuduk dan mandi serta apa yang diucapkannya ketika memakai pakaian. Nawawi kata mu tak usah cakap banyak. Waktu kita mandi, apa yang kita baca ketika mandi itulah bacaan kita. Waktu kita berwuduk itulah bacaan kita. Mana mandi haji, wuduk haji ni sama ya. Cuma kita niat mandi tu mandi sunat ihram kerana kita nak berniat ihram. Orang yang nak musafir ni kena siap-siap. Waktu kita nak pakai pakaian, kita baca bismillah. Nak pakai kain ihram pun bismillah supaya ha, asma. Kemudian disambungkan dengan solat dua rakaat. Ha, summa yusalli rak'ataini. Solat apa tu? Jadi ada ulama kata solat sunat ihram solat sunat ihram. Ada yang mengatakan solat sunat ya, apa-apa solat, solat ya. Contohnya kita nak pergi ihram pukul 10 pagi. Pukul 10 pagi. Ha kita niat mayat duha. Yang pentingnya naknya solat sunat. Ha. Ataupun kalau kita kita dah masuk dalam bab haji dah ni bab niat dah ni kalau kita di rumah kita solat sunat musafir kan hari ini, ini solat sunat ihram jadi solat sunat ihram ni uh, menjadi sedikit kekeliruan lah kepada jemaah kita dikata dia ni nak maya sunat ihram setelah dia berniat nak, nak berniat dia dia kita ingat bukan bila kita niat kita maya sunat bukan gitu kita solat sunat kemudian berniat. Haa. Semaya sunat baru berniat. Sebab dia nak sunat berniat haji ni, berniat umrah ke, ihram ni ba'da solat lepas kita semaya Lepas kita solat kita niat. Tak kira lah solat apa pun yang kita solat. Mana kalau kita sampai di Mekak contohnya orang, orang azan, Allahu akbar Allahu akbar azan apa? Azan asar. Kita pun semaya asar. Dengan imam sudah solat niat. Jadi lah. Itu dia panggil niat solat. Mana kalau tak ada tak ada solat perdu kita solat sunat. Naknya uh, solat itu jatuh uh, niat itu di, dilakukan setelah kita bersolat. Telah pula dijelaskan kami telah jelaskan juga tentang zikir-zikir bacaan-bacaan dalam solat. Mu tengok hot lah sama ya Nawawi kata. Ia ni setelah membaca Al-Fatihah pada rekaat ah pertama Disunatkan membaca qul ya ayyuhal kafirun dan pada rakaat yang kedua membaca qul huwallahu ahad. Tuan-tuan dan puan-puan yang baru saja tadabbur surah Qul ya ayyuhal kafirun dengan qul huwallahu ahad baru kita nampak. Terasa nampak ke tidak? Sebab apa? Banyak solat sunat Nabi dikembalikan dua surah ini. Qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad dalam solat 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 fajar dia ya? solat yang begitu besar pahala nabi baca ni dalam di akhir solat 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 witir baca ni. Uh, solat ni solat tawaf baca maknanya banyak solat sunat nabi SAW dia baca dua surah ini kulia kul wallahu ahad jadi bila kita tadabbur surah-surah ni nampak sangat dekat terserlah hikmat Kenapa Allah Nabi salah pilih dua surah ini yang sangat mulia? Nah, itu sebab nak kata kita kita rasa para jemaah nampak terasa kemanisannya kita beribadat bila kita tahu hikmat. Bila tahu hikmat kita rasa manis. Allah comelnya. Susunan hak Nabi letak ni comel. Tapi masalah zaman kita hari ni ramai engineer. Tidak ramai engineer. Suka modify hok nabi buat. Ha. Engineer enjin saja. Orang nabi buat ni dia tukar ni. Lepas solat, nabi kita istighfar, astagfirullah. Mari engineer tukar pula. Alhamdulillahillazi wada macam-macam dia punya pertukaran. Hok ketara benar tukarnya dalam solat jenazah. Nabi selalu ajak kepada kita dalam apa ni, takbir yang ketiga, tu hok kita doa. Eh dia doa pendek ya kebel yang ketiga. Lepas solat baru doa pula. Kita kata ini di antara format yang dimodifikan oleh sebahagian daripada pak-pak pak imam solat jenazah. Tak sudut minda lah. Orang kata orang kata, oh kata kata, tak sudut minda, tak sudut beki. Hok nabi susun, comel Ada hikmah. Dan kalau kita jumpa hikmah, kita terasa sangat betapa agungnya, mulianya, comelnya yang disusun oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi begitu la orang. Jadi bila kita naja awak Nabi, dia kata kita pula salah, pelek. Nabi kita aja. Dua surah ni baca. Setelah selesai solat, dianjurkan untuk ber uh, untuk berapakah doa? Melakukan hmm, doa. Setelah selesai solat dianjurkan untuk hmm untuk berapa doa saja. Allahu akbar. Fa iza fa iza faraga minas salah bila selesai solat kata dalam kitab istahabba an yad'u bimasha. Elok tulis itu. Elok untuk berdoa dianjurkan untuk berdoa tak payah untuk berapakah tu buat pakoh tu untuk berapa kah apa ni dianjurkan elok untuk kita berdoa apa saja ke, untuk kebaikan dunia dan akhirat doa telah berlalu juga penjelasan tentang zikir-zikir dan doa-doa dalam solat dan juga selepas solat Nawawi kata aku tak nak ulang dah Mohak -mu, mu belajar dah Undur balik ke belakang Pergi tengok dalam bak yang telah lepas Maknanya aku dah hajar dah zikir solat Zikir dalam bacaan dalam solat Zikir selepas solat kita ada Khalas Cukup itu Setelah itu berniat ihram Berfaizah arad al-ihram Apabila dia nak ihram ha, Maknanya Ihram di sini dengan makna Nak niat nak niat ihram. Nak niat haji ke niat umrah. Itu maksud ihram. Ihram bukan kain dua lah tu. Kita ni bila kata kata ihram pakai kain dua lah. Kita laki-laki ya -laki, orang, orang perempuan tak pakai kain dua lah tu macam mana ihram dia? Ha, jadi kena cerdik kita ni. Kadang-kadang kita pergi benda hak hak di luar kotak pemikiran. Maknanya ahrama dengan mana niat. Boleh itu. Bila nak niat ihram, bila nak niat ihram nawahu biqalbihi adalah dia niat dengan hati niat dalam hati kita saja aku mengerjakan umrah labbaika umratan ha, tulis itu labbaika umratan kalau umrah kalau haji labbaika hajjan ya Allah aku datang menyahut seruanmu sebagai jemaah haji labbaika umratan ya Allah aku datang menyahut seruanmu sebagai umrah ha, semua itu kita buat dan dianjurkan mengucapkannya secara lisan. Ah elok dalam bab haji ni kita kembar. Baca dengan lidah labbaika hajjan labbaika umratan kemudian selentak dengan kita niat dalam hati kita itu yang baik. Adapun niat penuh dia, dia panggil format niat penuh dia kata nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi azza wa jalla. Labbaik Allahumma labbaik Labbaik Allahumma labbaik Mana pun habis mana kita niat Contohnya kita niat umrah Nawaitul umrata wa ahram tu biha Tulis apa Kalau umrah tu kah Jadi ha Nawaitul umrata wa ahram tu biha lillahi ta'ala Labbaik Allahumma labbaik Labbaik la syarika laka labbaik Sampai ke akhir Ataupun kita niat orang ringkah je Labbaik hajan labbaika umratan labbaika Allahumma labbaik sudah cukup ha, tidak ada payah-payah panjang hak format panjang-panjang ni dia nak ajar tertib susunan tapi niat sungguh dalam hati kita pap, cukup dah tu labbaika umratan aku datang ni untuk umrah labbaika hajjan aku datang mengerjakan haji maksud hak format panjang ni nawaitul hajjah wa ahram tu bihi lillahi ta'ala saja aku mengerjakan haji dan berihramlah aku hanya untuk Allah Azza wa Jalla labbaik Allahumma labbaik aku menyahut panggilanmu ya Allah aku menyahut panggilanmu ya Allah sampailah ke akhir talbiah nah, ini jelas salah pada kita yang penting niat dengan hati kalau tak niat dengan hati jadi ke tidak ha. dalam hal ini hal niat ini yang wajib adalah niat dengan hati mahalluha al-qalbu mahallun niyyah al-qalbu tempat niat tu hati sementara niat dengan ucapan niat dengan kata dengan lidah itu sunat sunat jadi di sini dalam masalah haji ni ada ramai ulama kata elok juga kita sebut dengan mulut dan wajib kita niat dengan hati dalam dalam solat dalam wudu tak payah sebut lah Memang tidak ada riwayat pun Nabi kita sebut Nah ha, gitu Cuma masyarakat ni dia biasa sebut dah. Kalau tak sebut macam tak jadi ya. ha, Berasa tidak kemah Kata oh, Dia belajar lagi daripada kecil lagi Cumanya so, kita kena tahu Konsep niat tu duduk dalam hati Apabila hanya berniat dalam hati Maka sah hajinya Atau umrahnya Namun apabila hanya berniat dengan ucapan dengan mulut ya labaika hajjan nawaitul haja hati tak masuk maka hajinya tidak sah. Ha ingat molek. Niat dengan mulut saja tak sah. Niat dengan hati saja sah. Niat dengan hati dan mulut ada ulama kata sunat, ada kata tidak. Khilaf di situ. Baik. Qala al-Imam Abu al-Fath Abu al-Fath Sulaim bin Ayyub al-Razi Dia kata baik juga jika mengucapkan setelah kita berniat kita berkata ini Allahumma laka ahrama nafsi wa sya'ri wa basyari wa lahmi wa dami Ya Allah hanya untukmu aku berihram jiwaku, rambutku, kulitku, daging dan darahku. Jadi semua alat aku ni, aku ikhram untuk Allah Ta'ala. Itu kata-kata siapa? Kata-kata sulim al-razi tulis. Tapi itu, pelajar. Qala al-imam hafi ibn Hajar, lam aralahu salafan. Dia kata aku tak jumpa ulama salah, aja niat macam ni. Ini ini susunan daripada Sulim Ar-Raziz seorang ulama tetapi tidak ada sandaran daripada sunnah ataupun daripada ulama salaf, sahabat ke, siapa-siapa yang kita boleh jadi ikutan. waqala ghairuhu kata orang lain pula, ulama lain pula kata, Allahumma inni nawaitul hajj fa a'inni alayhi wa taqabbalhu minni. Ya Allah sungguhnya aku berniat ah haji, maka tolonglah aku melaksanakannya dan terimalah dariku. Kalau umrah umrah lah. La Allah minni nawaitul umrata ta fa'inni fa 'alaiha tu Wa taqabbalha minni. Ya, ingat sebab umrah dia jadi ha. Haji jadi hu. Dia ada format Arab ni kena belajar sikit lah Dia punya tukar Ini bukan modified ini. ini dia punya tata bahasa Tata bahasa Arab macam tu dia punya kaedah Dan semua tu sama jugalah tidak ada daripada salah tapi ada disulit ditulis oleh para ulama kalau kita nak baca-baca nak baca kita bacalah atas rasa kita ni berdoa kepada Allah azza wajalla aini, ya Allah bantulah aku untuk menyelesaikan haji ini umrah ini kemudian bertalbiah dengan mengucapkan ha ni sunnah kita lihat ni sabit labbaik Allahumma labbaik Labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak ha siap boleh kau mohon ingat duk Mekah dah ah hai orang yang pergi haji duk umrah titik air mata dengan kau ni ni inilah inilah pengakuan kita Inilah ucapan kita bahawa kami datang ya Allah aku sahut seruanmu ya Allah Seruan mari mana seruan? Apabila Allah perintahkan Nabi Ibrahim panggil supaya kita datang haji. Ya ayuhan nas. Ini dalam dalam buku kita ni sudah ada cari kita ni. Makkah al-Mukarramah kebiasa sejarah sudah ada sejarah pembinaan Kaabah. Bila Nabi Ibrahim sudah bina Kaabah, Allah perintah dia panggil orang mari. Ibrahim kata, "Ya Rabbi, macam mana suara aku nak sampai?" Allah kata, "Innama 'alaikan nida'." wa al alainal mu panggil aja aku sampaikan kepada orang maka nabi ibrahim dah mati sebelum nabi kita berapa tahun lama beza tapi Allah rakam dalam Quran wa azim fin nasi bil yatuk maka panggil orang mari haji mereka datang ha menarik tuan-tuan hok mana -tuan. nak pergi Mekah umrah ke haji jangan lupa bertemankan apa ni nota yang Abu Anas tulis ni sebab ini panduan cerita maklumat tentang Mekah insya-Allah kita tak katalah lengkap tapi ada maklumat. Ada beberapa fakta yang yang mungkin berbeza dengan hak lain tu kita boleh baikilah. Maknanya bila bila Allah Taala panggil kita berjawab labbaik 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 Allahumma labbaik kami datang ya Allah. Waktu kita bertalbiyah kita kena pasak dalam jiwa kita, letak dalam hati kita iaitu kita menyahut menerima seruan Allah Azza wa Jalla. Ha, niat gitu baru, barulah kemah. Ini pakai kata tak tahu gapo. Nah, no. labbaik Allahumma la baik Waktu orang kursus suruh belajar tak belajar. Bila bila naik doa tambah nak baca juga lakah baik, lakah baik dia kata. Oh ya lah, baik kalau dia makin lakah baik. Saya di atas bah jawab kalau tidak jatuh bah apa dia muka. Ha, tak belajar. Kena belajar baru betul. main lakah baik wan. Hmm macam-macam. Nah. -macam. Ha. Jadi kita kitanya anaknya kalau naik duduk atas bah kita suruhlah jemaah oh, ni gile-gile lah. Ah, baca. Bunyi macam macam lah weh. waktu orang kerusu dia mari tidur, waktu dia orang okay, baca lah jatuh bah Allah nasallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita niat. Maknanya kita menjiwai menghayati bacaan kita. Jangan duduk main pakai baca tak tahu lah bila kita rasa kita teras. labbaik Allahumma labbaik ya Allah aku datang ya Allah menyahut suruhanmu ya Allah baru serah labbaik la syarika lak labbaik kami datang ya Allah tidak ada sekutu bagimu ya Allah kami datang innal hamda segala pujian wan ni'mata segala nikmat lak untukmu wal mulk kerajaanmu la syarika lak tidak ada sekutu bagimu jadi bila bila kita kata ni ada dalam dalam apa ni dalam riwayat lain malaikat jawab labbaik wa sa'daik hajjuka mabrur wa sa'yuka masykur ya malaikat jawab labbaik bila kita kata labbaik malaikat jawab labbaik wa sa'daik datanglah haji mu diterima amalan mu dikabulkan tapi kalau kita pergi dengan dengan harta yang haram, naudzubillah. Allahu akbar. Ni kita takut. Bila kita kata la baik Allahumma la baik, malaikat jawab la la baik wala sa'dai. Tak ada. Tak payah mari. Bahasa ni pun tak juru mari dengan harta haram, mari nak jadi tetamu Allah. Ha ni Sebab itulah diceritakan Imam Ali Zainal Abidin cucu Nabi. Ali Zainal Abidin cucu Nabi seorang yang sangat warak Seorang ahli ibadat yang kuat Dan ahli dermawan Secara sembunyi Pelik hidup dia ni Allahu Akbar Mari kita belajar Tak habis kita tak, apa, tak apa lambat sikit Tapi cerita ni penting untuk kita menghayati Suasana talbiah kita Ali Zainal Abidin radhiyallahu anhu wa anjami'i alil bait. Bila dia Dia ni kerja kuat tapi orang tak tengok pun dia sedekah. Orang ingat dia ni bakhil. Bakhil. Rupanya dia malam-malam orang tidur senyap. Dia pikul gandum, pikul makanan, dia letak di tangga rumah orang miskin. Tak. Orang miskin panggil pagi esok senyum. Alhamdulillah ada makanan. Kita tak mikir orang miskin ni. Tak cari siapa lah. Mari projek aku mana-mana. Kalau kita rasa nak nak tahu juga dah. Malam ni kita duduk tepi tangga. Nampak dia tem letak gandu kita tegar pegang tangan dia. Syekh, men anta, siapa awak? Muni orang ke jin. Ha, ni tak tanya. Asal ada ada, ada subsidi di pegang tangga apa kau ambil? Tak kedi Allah SWT, Ali Zainal Abidin mati, meninggal. Bila dia mati, tukang mandi mayat dia tengok atas belakang, belakang dia ni kutu, kutu orang panggil kerah Eh hey, Itu yang comel kulit kerah Macam orang penyakit Menyakit kulit Dia tanya anak dia Abahmu sakit apa? Dia kata tak ada sakit apa eh Tak ada bunyi pun dia sakit Gata-gata kau tak ada bunyi Seminggu berlalu Bising Beberapa rumah di Madinah ni Kelaparan Tidak ada makanan Baru orang tahu Rupanya yang duk bagi gandu malam-malam bagi bekalan malam-malam ni Ali Zainal Abidin. Ni cucu Nabi, cicit Nabi yang mati. Oh. Baru orang tahu oh dia ni rupanya malam-malam duk pikul gandu ni. Tukar mari banyak berkata betul. Aku tengok atas belakang dia kutu atas belakang. Kesan dia duduk memikul kandung. Allahu Kita ni tanya kita licin minyak. Tak ada nak bekas bawa plastik. Orang Kelantan kata, -kata bahawa jabe. Gi duk bagi hola ke rumah orang miskin. Ya Rabbi ya Karim. cici Nabi yang begitu mulia berkhutu atas belakang sebab piku makan dia untuk orang miskin. Subhanallah. Waktu dia pergi haji, lajuklah kita ni. Tapi cerita ni motivasi besar. Rahsia sedekah sir. Sedekah sangat syarat rahsia ni sangat besar. Dan memang diambil oleh ulama salafus salih. Kita hari terpaksa tuan-tuan Kalau bui gandum, bui berah kau, orang Tak ambil gambar ke dia kata tawak kerja ha, Ambil gambar ke tayar pula orang okay, kata riak Bagaimana keadaan kita sebenarnya? Payah tu Sebab itulah bagian NGO Ia kutip duit orang ramai untuk bagi bantuan mungkin perlu Tapi kita individu sedekah tak payah duk tayang-tayang. Kita dengan Allah Azza wa Jalla. Allah tahu hati kita, Allah tahu niat kita. Malaikat pun tahu kita sedekah walaupun Facebook tak tahu. Nah, tapi kalau NGO pun janganlah bagi berharap agak pakai tayar muka mak cik tu. Allah nampak miskin sangat. Ha. Nah, tayar rumah dia ke? Nah, nampak bayar-bayar orang cukup lah. Kadang-kadang malu juga mak cik tu Allah malah dia ni rupanya di dia mari tunggu orang atas lah. ni makcik-makcik pondok kita ni kena faham konsep yaya -ya saya pondok kita bagi makan kepada warga pondok kita atas, atas, atas nama beri itam kepada warga kita kaya ke miskin kita tak kira sebab nama dia itam kepada ahli kita ha, tak kisah tu ni ada kata oh dia ni kayu ambil juga lah lain kalau duit zakat lain. Ha, ni kita bagi makanan. Orang makan, orang kaya pun makan juga. Bila diambil boleh pahala juga kita. Ini ha, kita kena kena sederhana dalam dalam menayang-nayangkan. Sederhana dalam menayang. Allahu Akbar. Jadi balik pada tajuk kita. Sayyidina Ali ni bila sampai di Miqat orang lain niat belakang. Labbaika umrata ke labbaika hajan. Dia duk dia tak niat. Orang kata ya sayyidina sayyid enwi nuri nan narhal. Niatlah kita nak pergi dah ni. Romongan kita unta kita nak berangkat ni bila duk dia lagi kenapa? Dia saja pucat muka. Bila orang suruh dia niat juga. Dia kata apa? Aku bimbang. Takut bila aku kata labbaik Allahumma labbaik ya Allah aku datang sebagai tetamu ya Allah aku bimbang takut malaikat jawab la labbaik wa sa'daik aku bimbang takut malaikat kata aku tak terima kedatangan kamu sebab kamu tidak ikhlas belanja kamu tidak tidak suci maka dia menggigil bila orang suruh niat juga rebah dia subhanallah itulah orang salaf bagaimana hati dia bersih Bagaimana jiwa dia seperti kain putih kata orang. Kalau lalak, lalak singgah pun nampak. Oh kita ni baju hitam ni, cuah cak pun tak nampak. Ha, Maksudnya itulah hati kita. Semoga Allah Ta'ala bersihkan hati kita. Allah matahir kulubana minan nifak. Wa al sinatana minal kadib. Wa a'malana minal ria. Ya Allah bersihkan hati kami daripada sifat munafik. Bersihkanlah lidah kami daripada membohong Bersihkanlah amalan kami daripada sifat riak ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Tengok ni, motivasi dimina, eh, maaf, dimicard sangat berkesan. Untuk jiwa kita, untuk hati kita supaya kita berhati-hati. Jadi para jemaah sekalian, Pasal itulah kita bila nak pergi haji dan umrah, kita kena pilih harta kita yang halal. Kata di Ali Syair, dengar juga penyair sedap ni kata. Dia kata Iza uh, iza hajjta bimalin asluhu suhtun, fama hajjta, walakin hajjatil air. Kalau mugi haji dengan harta mu yang asalnya harta haram, mu bukak gi haji, tapi utoh mugi haji. Subhanallah, eh takut kita. Utoh gi haji tua dia nya tidak haji sebab mugi dengan harta yang haram. Satu masa Ibnu Umar radhiyallahu anhu seorang sahabat yang begitu mulia. Orang tengok jemaah haji ramai. Orang tengok jemaah haji ramai, orang kata ma aksar al haj. Oh ramainya orang yang mari haji. Ibnu Umar kata dak. Orang yang haji sedikit, orang yang mari haji yang ramai. Apa dia kata-kata dia ni? Maknanya orang yang betul-betul ikut SOP syariat dalam mengerjakan haji tidak ramai tapi orang datang ke Mekah ramai Allah sebab itulah Ana, di antara kuliah yang kita sampaikan bila kita pergi haji kau pergi umrah pada jemaah sekalian tajuk dia hajjatul qulub haji hati umrah hati ini yang payah umrah dengan kaki semua orang boleh pergi tapi adakah kita bawa hati pergi umrah ataupun tidak sebab itulah kata orang ulama salah kata Al-Rihlatu ila Allah bil qulub Wa-Rihlatu ila tu Ila Al-Khalqi Bil-Aqdam Pengembaraan kita kepada makhluk Dengan kaki Pengembaraan kita kepada Allah Dengan hati Kita berjalan nak pergi orang nak pergi buat, nak ke apa ke orang ke orang ke orang ke orang ke orang qulub berjalan Tapi kita berjalan dengan hati Manakala kaki orang hati tak ke Tak ada khusyuk, tidak ada kesan dalam ibadah 10 kali pergi umrah balik-balik maya jemaah tak lekat juga aina asar di mana kekesan kita berulah alik ke Baitullahil Haram yang wanita-wanita ni pula pergi haji banyak kali umrah banyak kali tuduh pun tak lekat tak jambu, atas pada ada seorang mak cik ni orang kaya lah orang besar-besar dia pergi umrah Pakai tuduh molek. Siapa nak balik di jedah Eh, tuduh jambu balik keluar jambu. Kita pun tegur kata, pakam molek lah. Dah tahu dah hangin jedah ni kuat. Ikatlah kain tuduh tu. Tak apa nak lekat. Cabut juga kain tuduh. Hei, eh, lama-lama banyak tahu dia mari pula lekat molek kain tuduh. Pakai telkung dah. Kita pun senyum. Alhamdulillah kata doa kita Allah kabulkan. Tapi kata orang tak ada lama Happy kita tak ada lama tak, Gembira kita tak ada lama Dia sendiri bagi tahu Dia kata ustaz Minta maaf lah Lo ni banyak ubat Ubat banyak atas kepala Jadi dia berbertudung Kerana uban bukan kerana Tuhan Subhanallah Kita kata inna lillah Wa inna ilaihi raji'un Inna lillah Ingat kau dia insah dah. rupanya, rupanya pakar tuduh molek ni sebab nak tuduh uban. Bukan nak ikut Tuhan. Dah ilah ilah. Pada lah anak rasa sangat-sangat terkilan apabila orang besar-besar yang diberi tugas menjaga agama dalam negara kita ni, bini pun tak bertuduh. Jambu sana, jambu sini. Kita kata orang ni berpayah. Bagaimana nak sampai ke melaksanakan undang-undang hudud undang-undang jenayah syariah dalam negara kita kita kata jauhnya lagi hak simpon ni pun tak boleh tuduh eh kalau tuduh tak tak, tak uduh tuduh pun berapa ramai orang hak comel-comel tuduh comel situ dia hak tuduh ni tak tuduh apa uduh kau comel eh tak comel juga pakai make up dekat petepek apa satu pari comel tak comel juga ha, bahasa perangai ya eh jauh kita lari mai kita balik ke talbiah kita ni ini dia panggil konsep talbiah. Mana kalau kita pergi haji, pergi umrah, talbiah ni tak ada dalam hati kita. Ma, ma hajaj tawalakin hajatil u'ir, mu tak pergi haji, utah yang pergi haji. Kapal terbaik pergi haji, kereta pergi haji, kita sendirinya ditakut lama, tak ada apa yang kita rasa yang memberi bekas dalam jiwa kita, pergi dengan balik serupa, Allahu Akbar. Pergi dengan balik serupa. La ilaha illallah. Baik. Ini adalah bacaan talbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berihram untuk melaksanakan ibadat haji dan disunatkan awal talbiyah. Ha, mana sebelum kita kita sebelum kita talbiyah tu kita niat labbaika hajjan. Allah labbaika Allahumma bihajatin Boleh. Kalau umrah labbaika umratan. Wah, ha, mudah ya. Kenapa payah-payah? Kalau -payah? Oh, payah-payah tu susah. Sedangkan jika berihram untuk melaksanakan ibadat umrah Maka di awal talbiah kita baca Labbaikallahumma bi'umratin Labbaikallahumma bi'umratin ha. Kemudian bacaan haji atau umrah ni tidak diulangi Lagi pada setiap kali talbiah berikutnya Maknanya untuk niat Kita kata sekali ya. Tetapi untuk talbiah Kita akan kata sepanjang perjalanan kita Ah, ha, sepanjang panya perjalanan kita tu kita kena kata labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal, wal la syarika lak ini dipanggil syiarul hajj bunga haji perhiasan haji uh, orang panggil apa, -apa ni iaitu lah talbiah sebab kita niat sekali je labbaik kehajian sekali tapi talbiah selagi kita tak tawaf untuk orang umrah selagi tak tawaf maka selagi itu dia boleh boleh talbiah untuk orang haji mari daripada Arafah Muzdalifah Mina pergi melontar jamrah akabah baru putus itu, talbiah selagi tak melontar talbiah situ <tuh> itu dia panggil uh, talbiah itu bertus bunga haji syiarul haji Allahu Akbar. Perlu dipahami bahawa bacaan talbiyah hukumnya sunat. Apabila ditinggalkan maka haji dan umrahnya sah serta tidak dikenakan dam apapun, tak payah bayar denda apa-apa. Namun kehilangan keutamaan besar. Ha ini tulis. Hak besar sekali nya hilang. Lakin fatatul fadilatul azimah. Hilang kelebihan yang besar wal dan mengikut gaya cara kaedah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka apa ni hadza nah, huwa sahih min mazhabina Nawawi kata ini pendapat yang sahih dalam mazhab kita sunat Namun perlu juga untuk selalu dijaga agar mencontohi tata cara ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk keluar daripada perbezaan pendapat wallahu alam. Sebab tuan dan sebahagian daripada ulama mazhab Syafi'i, kalau kata temai rapat kami tu tulis tu ulama mazhab Syafi'i berkata hukum talbiyah ni wajib. Ha, nah, bagi dia wajib. Kita ambil orang sunat pun tak apa Tapi jangan tak buat hmm. Sebab sebahagian lagi mengatakan Talbiah itu syarat sahaji Yang benar adalah pendapat yang pertama Namun perlu untuk selalu dijaga Diucapkan Agar mencontohi tata cara ibadat Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Untuk keluar daripada khilaf ha, Jadi kita ingat Nawawi kata mungkin kena jaga orang ini Jadi anak duk perhati tengok di zaman mutakhir ini penganjur-penganjur pakej -penganjur haji dia haji hotel lima bintang tapi perjalanan ibadat haji kurang bintang ah. dia tak ikut perjalanan yang Nabi buat hari lapar orang gitar wiyah dia tak pergi balik daripada Arafah Muzalipah pun tak masuk terus lagi ke Mekah Relak mandi, makan-makan di hotel sedap dulu Lepas tu pukul 12 malam lagi tawah haji, umrah, sa'in, haji. Lepas tu naik bah pulak pergi muzaripah, relax. Kita kata haji ni bukan relax. Haji ni ittiba. Baginda Nabi SAW beritahu, khuzu anni manasikakum, ikutlah amalah haji kamu tu, apa yang aku buat. Ini kita senang-senang main-main, minta kau orang bayar mahal agak, boleh sewa bah sendiri Relax ya, pergi sana, pergi sini. Tapi kita tidak ikut langkah-langkah khatawat yang Nabi mengatakan khudhu anni manasikakum ambillah amal haji kamu itu daripada aku. Jadi marilah. Jadi para jemaah sekalian tak usah duduk pandai-pandai kita, tak usah duk rekor-rekorlah. Kan? Eh, kalau kita reka panjang pula cerita. Mana kita habis bab ni? Ha. Eh. Apabila seorang mengihramkan orang lain, Nah dengan molek ni. Kalau kita niat untuk orang lain. Kita dah umrah, kita nak pergi umrah ni untuk arwah ayah kita, tok kita, siapa-siapa saja. Ataupun kita sudah haji, tapi kita nak niat ni untuk orang lain. Nah, maka bagaimana dia punya format doa, format niat. Maka lah dia kata nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi azza wa jalla an fulan wa ahram nawai tahajjud wa ahram tu bihi lillahi taala an fulan labbaik allahumma an fulan aku berniat haji dan berihram kerana Allah untuk orang itu sebut nama orang itu nama kita kita tulis haji pada nama apa junuh bin dalah junuh bin Dollar. tapi kalau untuk ayah kita tak perlu sebut nama saja aku haji untuk ayah aku sebab ayah kita ni ada berapa orang so, orang itu ya ada ayah mana ada saya banyak-banyak mak kita sama juga. Saja aku umrah, saja aku haji bagi mak saya. Eh dia kata ayah dia ayah, dia, dia bini pak ni ni. Bini pak bini ayah dia. Ha, tapi kalau orang tua bini pak sungguh, kalau dia nak giah nak niat untuk bini dia, ha, tak boleh dia kena sebut bini dia hak mana. Ha, lain pula. Tapi untuk mak ayah kita tak payah sebut nama sebab ibu bapa kita seorang tu je ada. Tak ada orang ada ayah dua. Kau ada? Ha? Tak ada. Ayah mesti seorang, mak juga mesti mesti seorang. Nak kata apa dia? Ha. Maka kalau kita wakil okay kepada orang, kita kena beritahu, mu haji untuk fulan, untuk orang ni, untuk orang ni. Niat molek. Kalau niat kalau kita niat direct gitu untuk kita, jadi untuk kita. Tak jadi kau orang tu, awak ambil duit dia tapi niat untuk kita. Ini salah besar. Ha, jangan main. Allahu akbar. Faslun Uyus tahabu an yusalli ala Rasulullah ba'dat talbiyah dan disunatkan untuk membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah talbiyah. Mana kita talbiyah, pak kita selawat, pak talbiyah pula. Kamu yang disertai dengan doa. Doalah untuk ni, untuk kebaikan dunia dan akhirat, memohon keridaan Allah dan syurga serta memohon perlindungan daripada azab neraka, dan disunatkan untuk memperbanyakkan talbiah pada setiap keadaan ha. Maksudnya bila kita bergerak, talbiah Waktu berdiri, pas kita duduk, talbiah pula Kita berjalan, talbiah Naik kenderaan, talbiah Berbaring, turun, jalan kaki Batal wudu, junung, haid Menghadapi situasi yang berubah Pada waktu atau tempat Maksudnya, Kita jalan-jalan, -jalan, mari malam, talbiah Berubah tempat, naik bukit Jadi semua ni talbiah tu tak berhenti-henti seperti enggak boleh katanya. Hah? Menyambut pagi atau malam ketika dini hari berkumpul bersama handai taulan berdiri dan duduk naik dan turun menaiki kenderaan dan turun dari kenderaan setelah solat di semua masjid. Maknanya mana-mana saja bila kita semaya kita talbiah. Yang benar adalah tidak bertalbiah ketika melakukan tawah dan sa'i kerana pada ketika dua ibadat tersebut Ada zikir khusus Maknanya bila kita tawah Tak talbiah Sebab ada zikir lain Tawah sunat ni Kalau kita kena tawah umrah Mem bila kita nak tawah tu Tamatlah dia punya tempoh Tempoh talbiah Kita nak nak tawah haji Tamat dah tempoh talbiah ha, Ataupun orang haji dia awal lagi Waktu melontar jemurah akabah tu sudah tamat Disunatkan untuk meninggikan suara dalam talbiah Bagi laki lelaki Labbaik Allahumma labbaik. Namun tidak sampai menyusahkan. Jangan bertempik. Tak melau. Nak tarbiyah Cukup dengan kita suara biasa. Labbaik Allahumma labbaik. Bagi kaum wanita tidak meninggikan suara. Kerana suara wanita dikhawatiri akan membawa fitnah. Learning tak? Merah muka lah makcik-makcik kita. Bila mari majlis musabakah ke majlis taranung. Perih tak? Tubik orang semerih kata orang kelatan. Nah, nah, lagu tu. Ni dalam talbiah pun tak boleh angkat suara. Macam mana pula kita? Kita berlagu lah dalam bak lagu-lagu ni. Ay, tak apa dia ngaji Quran eh, bukan nyanyi. Kita kata betul lah. Tapi kenapa dalam bak ini tak boleh angkat suara? Biarnya berlagu lah. apa kita ni. Nah. Ha. Disunatkan untuk baca talbiah secara berulang-ulang tiga kali atau lebih. Dilakukan secara berturut-turut dan tidak diselangi dengan perbicaraan lain. Mana kita kata tiga kali, kata kita berhak. Kata pula. Apabila ada seorang yang mengucap salam, maka salam sebut dijawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada keadaan seperti ini, ucapan salam hukumnya makruh. Jadi kalau kita tengok orang itu Talbihah. tak talbiah atau sawi salam, lagi lah, dia berhenti baru kita wisalam. salam. Kata tidak, dia kena berhenti jawab. Maka apabila melihat sesuatu yang menakjubkan, kita tengok benda yang pelik, kita berkata labaik innal 'aisha 'aisul akhirah. Aku menyahut panggilan ya Allah, sesungguhnya kehidupan yang baik itu adalah kehidupan akhirat. Kita tengok benda comel, kau benda mengkagumkan kita, kita ingat kehidupan akhirat baik, tak seduduk, seduduk apa ni lah nak ambil harta dunia orang tu. Ha, betul itu. Ini tak ada, ini tengok orang comel kak. Noh, rasa nak selalu hal ini untuk meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu dipahami bahawa bacaan talbiyah tetap menjadi sunat sampai waktu melontar jamrah akabah pada hari raya Aidil Adha untuk jemaah haji ataupun ketika tawaf ifadah apabila dilahuli daripada jumrah. Manakala kita balik Mekah dulu nak tawaf, waktu nak tawaf tu berhentilah talbiyah. Atau kita pergi melontar dulu waktu nak melontar jamrah akabah berhenti talbiyah. Apabila melakukan salah satunya Maka dari situ Mesti memutus bacaan talbiah Dan mula menyibukkan diri dengan Bacaan takbir, takbir gaya pula nah, Bila kita sudah melontar Kita bertakbir gaya, sudah tawah haji Kita takbir gaya Imam Syafi'i rahimahullah telah mengatakan Orang yang melakukan ibadah umrah Bertalbiah sampai mengucuk Rukun Yamani nah, Dia kata ada situ juga Wa bi al-mu'tamir hatta yastalimur rukun. Tengok. Penterjemah ni pandai-pandai ada -pandai, kita tambah perkata Yamani, pakah Yamani tu Hujur ku Aswad. Bukan Yamani. Hajar Aswad. Bila kita pergi nak tawaf, kita akan mula dengan Hajar Aswad. Kalau boleh kucuk, kucuk. Tak boleh kucuk, gosok dengan tangan. Tak boleh gosok juga, isyarat. Bismillahirrahmanirrahim. Bertilah dia punya talbiah. Tak ada pasal-pasal kita tambah Yaman di sini ni. Eh, penak. Ni penterjemah ni agak masalah besar. Baik, kita nak kita okeylah tetap dirilah sini. Ha, tak juga penerbit marah kita. Jangan cari pasal. Nah, nak baca hak kita okey baca. Salah kita betul. Apabila orang yang berihram telah sampai di Masjidil Haram, semoga Allah sentiasa menambah kemuliaan padanya, maka kita baca doa ni. Allahumma hadha haramuka wa amnuka Faharrimni ala al-nar Wa amminni min azabika yawma tab'asu ibadak Waj'alni min awliyaika wa ahli ta'atika Ini baca-baca yang, yang elok kita kata Allahumma hadha haramuka Ya Allah inilah majid haramu Tanah haramu Wa amnuka dan tanah uh, keamananmu faharrimni ala nar maka haram kala aku ni disentuh oleh api neraka wa aminni min azabika dan amankan aku daripada azabmu yauma tab'asu ibadak pada hari engkau bangkitkan hamba-hambamu waj'alni min auliyaika wa ahli ta'atika dan jadikan aku ini daripada wali-walimu dan ahli melakukan ketaatan padamu. Dia eloklah bila tengok Kaabah tu, bila kita sapar ke Masjid Haram, baca doa. Kemudian berdoa, nak doa ke apa doa? Apabila sudah masuk kota Mekah dan penglihatannya tertumpu. Allahu akbar. Kita duduk baca dia. Tulis mula awal. Apabila sampai ke tanah haram, bukan Masjid Haram, tulis sampai ke tanah haram. Kita mari Mekah dia ada border, tanda. Dia panggil hudud haram. Here itu haram. Maknanya masuk itu kita baca doa ni tak masak tak apa majid lagi baru masuk tanah haram baru tu ha. betul balik tu apabila sudah masuk kota Mekah maknanya dekat dengan Mekah lah majid haram tu dan penglihatannya tertumpu pada Kaabah dan sudah masuk ke dalam masjid maka sunat untuk mengangkat kedua-dua belah tangan dan berdoa kita berdoa minta Allah Ta'ala selamatkan kita ada riwayat menyebutkan bahawa doa seorang muslim pasti dikabulkan apabila berdoa ketika melihat Kaabah kemudian mengucapkan ha, jadi bila kita tengok Kaabah kita pun ucap kita kata apa Allahumma zid hadzal baita tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wa zid man wa karramahu mimman hajjahu aw tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa birra ini ini doa tengok kaabah tanda doa ni pelajar bila tengok kaabah kita baca doa ni ya allah tambahkanlah rumah ini kemuliaan keagungan dan kehebatan tambahkanlah lagi orang yang memuliakannya siapa dia muliakan rumah ini ha daripada mereka yang berhaji atau berumrah ke, ke apa ni kepadanya kemuliaan siapa dia muliakan rumah ini muliakanlah dia keagungan dan dan kebaikan juga bila tengok Kaabah kita baca doa ni. Ha ni baru jumpa. Allahumma antas salam wa minkas salam hayyina rabbana bis salam. Ya Allah engkau Maha penyelamat dari mulah keselamatan maka hidupkanlah kami dengan keselamatan. Kita ni campur. Doa hak Nabi aja lepas solat. Tengok ni apa? Jangan tukar. Allahumma antas salam wa minka salam tabarak tayazal jalali wal ikram ini sahih dalam muslim tapi mari setengah orang ni dia tukar format dia kita Allahumma antas salam wa minka salam fahayina rabbana bi salam ini doa tengok Kaabah ini pergi capuh habis lepas salat salah ke? kita kata tak salah Nabi ajar lagi tu ikut hari dia lah baru jumpa oh fahayina rabbana duduk sini rupanya Jukok tengok Kaabah kita pergi tukar format pula kemudian mari pula bagi plan summa yad'u bima kemudian berdoalah tak ada berapakah tulis tu kemudian berdoalah dengan apa saja doa yang kamu nak untuk kebaikan dunia dan akhirat baik ketika hendak masuk masjid bacalah doa masuk masjid seperti yang telah kita sebut dalam bab masuk masjid Itulah kita kata ambillah dalam perisai muslim ni ada adab masuk masjid dan selesailah kita alhamdulillah doa permulaan ibadat haji atau umrah niat talbiah baca bila masuk Mekah baca bila tengok Kaabah ataupun baca bila kita nak masuk masjid wallahu alam insyaallah kita akan sambung dan siri akan datang faslun fi azkarit tawaf fasal zikir-zikir ketika tawaf InsyaAllah Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi alamin